minit kejar-mengejar, suspek seorang remaja lelaki berusia 17 tahun ditahan kerana menyamun kedai serba neka 24 jam dalam serbuan di Bandaran Berjaya, Jalan Padang, Kota Kinabalu, Sabah. Dalam operasi khas Ahad lalu, remaja terbabit turut dikesan mengetuai 14 rakan sebaya termasuk 5 gadis belasan tahun melakukan jenayah terbabit. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner M. Chandra memaklumkan demikian dan pihaknya turut menemui pisau, telefon bimbit dan sebatang besi paip dipercayai digunakan ketika menyamun. Kes disiasat mengikut Seksyen 395 Palang 397 Kanun Keseksaan. M. Chandra ditemui pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu. Hadir sama Ketua Bahagian Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti IPD Kota Kinabalu, Deputy Superintendent dan Kalsum Idris. Dua orang lelaki telah masuk ke dalam 7-Eleven dan berpura-pura membeli air minuman dan mengambil coklat, dan semasa membayar dia telah mengacukan pisau dan telah meminta mengeluarkan semua duit yang ada dalam cash register. Actually dalam cash register tu ada lebih daripada RM38. Sebelum seminit sebelum tu dia baru simpan di bawah. Kalau tidak, jumlah ini adalah lebih daripada itu.